paus, ikan paus, dia ada anak dia. Okay. Lepas tu ini pula jellyfish, ada hitam, kuning, kuning, biru. Itu purple lah. Purple. Hmm. Yang biru. Ini pula sampai kapal selam. Kapal selam ni tangkap ikan. Ada pula ada orang sedih macam tu. Orang tu buat apa? Kenapa dia jadi macam tu orang tu? Orang tu lemah ke? Bukan. Lepas tu? Dia ada pakai tempat berenang ni. Tak nampak macam ni. Oh, dia tengah berenang. Ingatkan dia lemas ke situ. Bukan. Dia berenang-berenang kan. Dia berenang pergi mana? Dia berenang pergi. Dia tak perasan. Dia tak perasan ular kat dia. Lepas tu? Mana ular? Ni? Tu ular? Okay, lepas tu? Tentu pula kena beritahu kepala dia. Sebab tu sedih. Sedih mereka apa ni masuk. Lepas tu dia masuk balik? Hmm. Okay, lepas tu orang atas tu buat apa orang kat atas tu? Eh. Ha, orang tu duduk atas apa tu? Boat ke tu? Bukan. Duduk atas sampan? Ha. Dia buat apa? Dia tengah mengenai ikan? Banci ikan. Ini pula ikan yang mati. Dia beli kat kedai. Oh, umpan dia lah. Ha. Lepas tu dia nak mengenai ikan paus ni ke? Bukan. Lepas tu? Ikan jelly ni. Ikan jelly kan. Dia nak mengenai jellyfish tu? Oh, jellyfish kan. Yang ular resi ni. Kenapa dia tak mengenai ikan ni? Banyak ikan kat sini. Kenapa dia nak mancing jellyfish tu? Jellyfish tu kan bahaya. Ha. Tahu tak jellyfish tu bahaya? Tak. Saya tak tahu. Tak tahu. Saya dah dengar dah tadi. Sebab jellyfish. Turtle tak ada pun turtle. Turtle tak ada. Kenapa turtle tak ada? Saya tak ada tiba turtle. Tak tiba turtle? Ha, tapi kalau rumah tu ni saya takut nak tunggu kat tu. Kenapa? Sebab nanti tu marah. Sebab nanti tu tak bagi kali. Kenapa tu tak bagi kala? Faqeh suka bagi sepah kot. Tak. Lepas tu? Saya suka kala. Sebab tu tak bagi. Oh, macam tu. Itu saja presentation Faqeh untuk hari ni. Bukanlah ibu dia nak bagi jellyfish. Dia masih jellyfish. Lepas dia tangkap jellyfish tu kan. Dia angkat benda ni kan. Letak bakul kan. Tu boleh dia masak-masak. Dia tu. Ni ikan apa ni? Warna biru ni? Kata menung? Ikan. Lepas tu? Ikan. Mulakan jalan ke ikan.